Okay, very nice. Give them a clap. Okay, dia akan berpusing selama 2 jam setengah. It can spin for about 2 and a half hours. Yeah. Okay, deh. Memang, pusing itu dah. Oh, siapa dia nak pergi agasi? Okay, anyone who like to hold the top? Okay, pegang dia. Pegang straight. Pegang straight. Jangan lepas, takut ni. Berat. Kalau itu pun boleh lepas. Kak Yung, okay, siapa lagi nak pegang? Nak ambil gambar dengan anak-anak? Beri. Beri.